salam sejahtera. Saya berdoakan kepada semua. Pada malam ini saya hanya nak memberitahu kedudukan saya sebagai speaker dan kenapa saya terpaksa mengambil keputusan seperti mana yang telah saya buat semalam. Perkara asasnya adalah berkaitan dengan undang-undang Tubuh Negeri Perak, iaitu berkaitan dengan perkara 16-6. Yang ini pentafsiran dia menjadi satu pertikaian di mana jikalau sekiranya Menteri Besar itu terhenti daripada mendapat kepercayaan. Di sini, dalam apabila kita membaca artikel ini, Menteri Besar yang dirujuk di sini ialah pada masa itu apabila Datuk Seri Nizar telah pergi berjumpa dengan Tuanku. Pada masa itu dia seorang saja Menteri Besar. Daripada mendapat kepercayaan sebahagian besar daripada ahli-ahli Dewan Penimbunan Undangan itu. Kemudian hendaklah ia, perkataan ia di sini juga adalah merujuk kepada Menteri Besar yang ada pada masa itu, iaitu Datuk Seri Nizar. Jadi dalam artikel ini jelas menunjukkan bahawa yang layak untuk pergi berjumpa dengan Tuanku adalah Datuk Seri Nizar. Maka ini menimbulkan pertikaian. Tiada siapa-siapa lain yang mempunyai hak untuk pergi berjumpa dengan Tuanku. Jadi dalam kes ini timbul masalah satu lagi, krisis perlembagaan. Saya adalah ketua legislatif Badan Perundangan Negeri Perak. Apabila perkara ini rujuk pada saya, apa yang perlu saya lakukan? Ada saya menerima aduan, saya menerima surat yang saya terima daripada yang berhormat Wong Kawo, iaitu Arun daripada Canning Garden, yang membawa isu ini. Dia tanya, perkara ini adalah satu perkara house problem, state assembly problem. Sebab seharusnya masalah ini perlu diselesaikan dalam Dewan Undangan Negeri. Jadi saya sebagai ketua Dewan Undangan Negeri, ini adalah tanggungjawab ataupun beban yang perlu saya pikul. Ini adalah masalah saya. Rakyat boleh tanya, sesiapa saja boleh mempersoalkan saya sebagai ketua legislatif, apakah tindakan yang telah saya ambil. So saya tidak ada peluang lain. Saya terpaksa mengikut apabila saya terima surat aduan daripada yang berhormat Canning Garden, iaitu yang berhormat Wong Kawo, saya terpaksa bertindak. Dan apabila saya bertindak, saya telah membawa surat itu kepada jawatan kuasa hak dan kebebasan. Dan jawatan kuasa ini telah berbincang, dan dalam perbincangan tersebut kami dapati memang ada prima facie dalam isu yang dibangkitkan. Maka jawatan kuasa itu telah membuat keputusan untuk memanggil yang berhormat Datuk Zamri dan juga 6 orang ahli-ahli yang berhormat yang lain untuk datang berjumpa, bermesyuarat dengan jawatan kuasa tersebut, iaitu pada semalam. Dan kes di sini adalah memang jelas bahawa dalam perbincangan tersebut, dalam kes itu, apabila kita habiskan mesyuarat, kami terpaksa membuat satu keputusan sebab ini adalah satu isu yang amat serius, di mana untuk menegakkan badan legislatif ataupun perundangan, kami tidak ada apa peluang yang lain. Jadi kami terpaksa membuat satu keputusan yang baik untuk menegakkan keadilan, terutamanya untuk menegakkan kedaulatan badan perundangan di negara kita, terutamanya Negeri Perak yang kita cintai. Masalahnya ialah apabila persoalan ditimbulkan kepada saya, di manakah dalam peruntukan, dalam perlembagaan perlembagaan tubuh Negeri Perak ini, ataupun undang-undang tubuh Negeri Perak ini, di manakah tercatatnya orang yang kononnya kata dia dapat majoriti pergi jumpa dengan Tuanku? Tidak ada mana-mana peruntukan seperti itu. Jadi isu itu yang dipertikaikan, bukan orang yang siapa mendapat majoriti yang pergi berjumpa dengan Tuanku, tetapi adalah siapa yang Menteri Besar pada masa itu yang
kalau majoritinya hilang dalam Dewan Undangan Negeri, maka adalah tanggungjawab Menteri Besar itu untuk berjumpa dengan tuanku dan boleh memohon supaya Dewan dibubarkan. Saya tidak mempertikaikan isu itu. Tuanku mempunyai kuasa untuk tidak membubarkan Dewan Undangan Negeri sekiranya dalam Dewan sudah diputuskan undi tidak percaya terhadap Menteri Besar yang ada pada masa itu. Tetapi oleh kerana perkara ini tidak dibincangkan dalam dalam Dewan Undangan Negeri, dalam persidangan Dewan Undangan Negeri, maka sekarang beban itu telah terpaksa saya pikul. Bila ada ahli-ahli yang beramai yang lain merujuk kepada saya, ataupun orang ramai merujuk kepada saya, apakah tindakan speaker? Ini adalah soal dalam rumah, masalah perundangan dalam rumah. Seharusnya saya sebagai ketua legislatif perlu memberi perhatian, dan saya hanya menjalankan tugas saya supaya keadilan, menegakkan kedaulatan undang-undang dan barang perundangan terjamin. Itu adalah tugas saya. Saya tak membuat apa-apa yang lebih daripada bidang kuasa saya. Saya hanya menjalankan tugas saya supaya kedaulatan barang perundangan Negeri Perak tidak dicabuli. Itu saja. Dan saya tidak mempunyai apa-apa niat untuk menderhaka. Itu adalah perkara-perkara yang ditimbulkan oleh pelbagai pihak, dipermainkan oleh media dan oleh beberapa pemimpin-pemimpin yang mengatakan saya bertujuan untuk menderhaka kepada tuanku. Itu adalah perkara yang tidak benar. Perkara pihak-pihak tertentu cuba mempolitikkan isu ini dan cuba membawa masalah baru, di mana dalam menjalankan tanggungjawab saya, saya tidak mempunyai sebarang intens intention. Saya tidak ada niat untuk berbuat demikian. Saya hanya menjalankan tanggungjawab saya sebagai speaker. Dan saya dapati bahawa ini adalah satu isu yang serius, dan saya hanya mau selesaikan masalah dalam Dewan Undangan Negeri itu. Dan tindakan saya bukannya menggantung ahli-ahli yang berhormat tersebut daripada menjadi adun. Tidak, saya tak berbuat demikian. Saya hanya menggantung mereka supaya tidak memasuki Dewan Undangan Negeri. Itu saja. So, kelayakan mereka sebagai adun itu saya tak cakap apa-apa. Itu saja yang perlu saya beritahu kepada semua, bahawa apa yang saya buat ini adalah untuk kedaulatan badan perundangan, supaya institusi badan perundangan ini tidak dicemari oleh mana-mana pihak. Sekian, terima kasih.